Assalamualaikum, hai. Kurang bisa mendengar aku lagi. Rizwan, selamat. Kabar ya semuanya? Waras. Aku doakan kurang semua dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dijauhkan daripada bencana malapetaka dan wabak COVID-19. Insya Allah. Mudah-mudahan. Amin. Okay, aku nak buat quick review. Okay, sebelum tu, kalau korang tak tahu, pasal apa lagi? Pasal Tamiya Mini 4-wheel drive. Okay. Tiap tahun, Japan Tamiya akan membuat pertandingan Japan Cup. Japan Cup ni dah lama lah, dah 10 tahun. Okay. Dan setiap tahun, Tamiya akan keluarkan kit special untuk Japan Cup. Okay. Japan Cup ni dia kumpulkan racer-racer tempatan dari Japan dan seluruh, boleh kata, dunia lah. Especially Japan, Malaysia, Singapore, Thailand, Indonesia, Asia, Eropah pun ada. Okay. Okay, kita mulakan dengan kit yang pertama. Okay. Kit Japan Cup 2013. Japan Cup 2013 ni yang aku dah search. Okay. Tamiya mula keluarkan kit untuk special Japan Cup mula dengan tahun 2013. 2013 pun aku mula collect kit-kit Tamiya ni dan mula join race juga. Okay. Kalau korang boleh tengok ni kit Aero Thundershot. Okay, limited edition Japan Cup 2013. Okay. Okay, kalau boleh nampak, kit ni memang sangat-sangat nice pada aku. Kit ni pun kit chassis baru daripada Tamiya masa tu pada 2013, digunakan AR chassis. Kau boleh tengok keliling kotak dia, kod 94967, 1000 yen. Okay. Kita boleh tengok chassis AR dia macam mana. AR ni dia special engine dia dan bateri boleh keluarkan daripada bawah. Jadi kalau kita untuk race ke, untuk main ke, jadi kita tak perlu buka body dia daripada atas tu, kita tak perlu buka. Kita cuma keluarkan semuanya daripada bawah. Okay. Ini antara kit-kit AR yang mula-mula dikeluarkan. Mula dengan Avante. Okay, ada Thundershot juga dengan Mantare. Okay, 2013 Tamiya, made in Philippines. Kita tengok dalam sekejap. Okay, nice eh. Rim dia orange, chassis dia monocoque. Yang macam aku cakap tadi, semuanya daripada bawah. Enjin, bateri. Jadi bila pasang, ini bahagian atas. Jadi body akan duduk dekat sini lah. Jadi tak perlu lagi nak buka, tutup, buka, tutup, nak keluarkan bateri dengan enjin. Okay. Semua pun nice. Tayar dia ada lettering J-Cup 2013. Gold dia. Okay. Okay, kita beralih dengan okay, J-Cup 2014. 2014 pula Tamiya keluarkan Aero Mantare limited edition. Kita boleh tengok sebelum tu dekat setiap kotak kami ada print gambar layout track untuk race dekat Japan Cup tu. Okay, kita boleh tengok. Okay, ni Mantare. Kotak dia 95031. AR chassis sama juga macam tadi. Okay.
2014, made in Philippines. Tengok dalam dia sekejap. Okay, ni dah dalam dia. Battery yang cakap 2014. Chassis dia warna biru, blue, blue black. Okay, nice. Okay, rim dia. Okay. Mantare. Mantare ini ikan pari. Kita lah rupa dia ada macam ikan pari kita. Okay. Lepas tu Japan Cup 2015. Okay, Avante Mark III Limited Edition. Kita boleh tengok keliling dia. 2015, made in Japan. Kod dia 95087. Okay, ni MA, MA chassis. MA chassis ni boleh cakap chassis baru yang mungkin di upgrade daripada MS chassis. MS chassis pun sama juga, engine tengah, tapi dia separate 3 bahagian. Ni apa, nose dia dengan tail, dengan board tengah dia, center dia asing, separate 3 bahagian kena cantum baru jadi satu. Tapi ni dia dah MA chassis ni, dia lebih lebih apa kata, aerodynamic, lebih kukuh sebab dia satu set dia macam ni. Tengok dalam sekejap. Okay, ni tayar dia Japan Cup 2015. Okay, ni cool dia Avante. Aku memang minat, memang collect, collect Avante. Boleh kata banyak lah besi-besi Avante yang aku ada. Okay, okay, chassis dia. Kalau Tamiya lama-lama dulu ada dua je, enjin depan FM dengan enjin belakang Super One. Tapi Tamiya baru dah ada enjin tengah pun ada, start dengan MS chassis. Okay, chassis dia pun monokok, lagi kukuh, sama aerodynamic dia lah. Kalau boleh tengok aliran angin dia semua tu, cantik. Okay. Okay, fun fact, 2015 pun boleh kata tahun bertuah untuk aku, sebab aku pun ada join race Tamiya dekat Johor lah, main untuk Johor Cup, dan aku pernah menang masa tu race, race pertama, race 01. Dia ada buat berapa siri race lah. Dia akan collect mata, dia kumpulkan 32 peserta air untuk final. Dan masa race 1 tu, alhamdulillah aku bertuah, rezeki menang champion Fujitsu Mini 4 Wheel Drive Johor Cup Road to Japan 2015. Hadiah time tu piala ni dengan RM300. Okay, simpan lagi piala ni, cantik, berat, anjuran AGM Fujitsu. Terima kasih kenangan. Okay, last final pun alhamdulillah bertuah. Masa tu kita boleh tengok Fujitsu Mini 4 Wheel Drive Road to Japan Johor Cup 2015 Grand Final. Oh, yang race 01 tu dekat Galeria Kota Raya JB. Final ni dekat Dang City Mall. Dengan City Mall tu banyak kenangan lah, tapi sekarang dah tutup pun. Sini dapat first run up daripada 32 peserta tu, akhir first run up ni nombor 2 lah. Rezeki nombor 2, alhamdulillah. Masa tu dapat piala ni dengan wang tunai RM1,000. Kalau korang nak tahu, hadiah nombor 1 masa tu tiket, tiket pergi Jepun, race dekat Jepun, race dekat Japan Cup 2015. Memang kalau fikir-fikir balik,
Betul lah dapat RM1,000, tapi kecewa juga tak dapat pergi Jepun. Kalau tak, merasa juga pergi Jepun kan. Naik flight pergi Jepun, race dekat sana dengan hobi yang kita minat kan. Walaupun tahu akan pisang ke apa kan, tak kisahlah. Tapi tanya, tanya dekat pemenang yang mendapat pergi Jepun tu. Okay, beralih dengan kit Japan Cup 2016. Kit ni Raikiri MA Chassis juga. Okay, 2016. Tapi dekat sini dia tak ada letak gambar layout. Okay, sama juga 2016 made in Philippines. Okay, kod 95093. Okay, tayar ada lettering peringkat 2016. Okay, rim dia Y-spoke, cantik eh. Okay, ni coil dia. Sini Tamiya dah start produce kit-kit yang body dia macam kereta-kereta betul, jadi memang cantik. Kalau korang yang suka pasang-pasang mokit ke apa ke untuk buat display, memang cun. MA juga, chassis warna hitam. Okay, nice. Okay, kita beralih dengan 2017 Japan Cup. 2017 diorang dah guna 3 gear. 3 gear pun lebih kurang dengan right kiri tadi. Tahun 2017 made in Philippines, 95100. Okay, tengok dalam dia, holder warna kuning, kuning oren, warna mango, smart juga. Tayar dia warna putih, lettering warna merah, Japan Cup 2017. Ni rim dia. Chassis dia warna hitam MA. Kalau tengok banyak juga Tamiya keluarkan Japan Cup MA chassis. Okay, nice eh. Okay, beralih dengan Japan Cup 2018. Design dia dah memanjang. Biasa dia orang buat macam ni. Ini dah memanjang. Okay, kalau boleh nampak dia gelap sikit. Okay, 2018 Tamiya made in Philippines, kod 95109. Tengok dalam dia. Ini pun coil dia, body dia dah macam kereta sebenar. Okay, sport car, memang cantik warna merah. Ni rim dia lebih kurang dengan tadi, cuma colour dia warna warna apa, matte grey kot. Tayar dia warna hitam, lettering Japan Cup 2018. Okay, chassis MA warna putih. Okay, ngam, memang cantik. Abilista, oh lupa sebut nama dia, Abilista. Smart. Okay, kita beralih dengan Japan Cup 2019. Ha,
ini macam special sikit sebab dia kereta antik klasik Baron Viento FMA chassis. FMA chassis ni dia upgrade daripada chassis lama FM dengan Super FM engine depan. Okay, kalau kita boleh tengok engine dia depan tapi keluarkan daripada bawah. Kalau FM lama, engine depan tapi buka daripada atas, jadi nak kena leceh sikit buka coil, buka body baru nak masuk bateri, tukar engine kan. Ini dia dah macam AR, turun daripada bawah. Cuma bateri lah, bateri masih daripada atas. Okay, 95120 2019 made in Philippine. Okay, nice kan design dia. Yang tayar tu ada apa, macam kita lama pakai getah hitam tu kan. Rim dia, tengok grill dia, mantap. Ni hood dia. Ni kalau pandai mokit, boleh apa, boleh buat modified sikit, boleh buka tutup. Tengok dalam, ni chassis dia, nampak gelap. Engine depan, okay, bateri kat sini. Engine boleh turun daripada bawah, cuma bateri ya, kena buka juga coil. Ni body dia warna hitam, smart. Betul-betul klasik. Kalau kit dia regular dia, dia body dia warna hijau, cantik juga. Cuma dia tak ada tulisan Japan Cup 2019 lah, sebab dia dah cover dengan line putih ni kan. Pun nampak dia klasik. Ni rim dia, nice. Okay, nampak dia line putih ngam dengan chassis dia hitam putih. Okay, okay, last. Okay, ini dia Japan Cup 2020 Neo View QS VZ chassis. Okay, VZ chassis ni dia orang upgrade daripada VS chassis. VS chassis yalah. Oh, belum tengok dia keliling dulu. Coil dia warna fluorescent kuning, memang mantul. Okay, tepi dia 95130 1300 yen. Okay, 2020 made in Japan. Okay, kita tengok dalam. Chassis dia aku paling suka, memang mantul. Kuning fluorescent. Okay, ini tayar dia, Veteran Japan Cup 2020. Okay, ini dalaman dia, rim dia wide spoke. Wide spoke carbon, wide spoke carbon fiber. Okay, dalam banyak-banyak kit Japan Cup yang Tamiya pernah rilis, kit ni paling special sebab dia keluarkan polycarbonate body. Kalau boleh tengok, body ni kita nak kena potong gunting sendiri. Lepas tu kalau pandai
spray ke cat lagi cantik. Ini stiker dia. Memang nice, biru kuning. Oke. Okay. Oh. Oke. Okay. Cepat dia. Kalau kita boleh tengok VS VZ chassis ni. Dia dah asing kan. Bagian depan dia, dia boleh buka. Jadi kalau kita nak pasang, kita boleh pasang. Bagi dia lebar. Kalau tak, kalau kita beli yang separate part ya, upgrade part, kita boleh attach juga dekat sini. Ikut kesesuaian kita lah. Kalau nak bariskan, kalau setakat display, kita boleh pasang. Kalau tak pasang pun cantik juga. Okay. Okay. Sangat-sangat cantik. Bagi aku ni kit Japan Cup paling cantik, paling smart. Alright, kita recap balik. Okay, Neo VQS VZ chassis Japan Cup 2020. Baron Bento FMA chassis Japan Cup 2019. Abilista Japan Cup 2018 FMA chassis. Trigail Japan Cup 2017 MA chassis. Raikiri Japan Cup 2016 MA chassis. Avante Mark III Japan Cup 2015. Okay. Pon MA chassis. Japan Cup 2014 Aero Mantari AR chassis. Japan Cup 2013 Aero Thundershot AR chassis. Okay. Ini pun aku pada satu. Yang awal-awal dulu aku beli 2013, aku ada pasang. Memang nice. Okay, sekian, terima kasih.